Hello, hello, hello. Saya host anda, Mr. Al-Azam. Tetamu kita pada kali ini, kita ada Farid. Dan saya Huzaib, interim coach of the Bara Nation. Anda sedang menonton NCBL. Aku tak sempat tanya lagi, Uzi dah bagi tahu dah apa dia punya function dia kat sini. Okay, Uzi interim coach untuk Bara Nation. Bukan player eh? Bukan player. Belum lagi. Uzi main mana? Main. Tahun ni main untuk Phantoms. Phantoms. Phantoms A. Phantoms A. Aku tanya macam aku tak tahu je. Okay. Farid, player. Player. Selain daripada player, manage, coach, assistant coach, manager. Assistant. Uzi kalau Uzi tak ada. Uzi lah. Okay. Bara Nation ni kan? Dah berapa lama lah sebenarnya? Bila korang start Bara Nation ni? Tahun bila tu? Siapa nak jawab ni? Manager ke? Coach ke? Saya berikan peluang ini untuk bercakap kepada Farid lah. Farid, Bara Nation ni cuba cerita sikit. Maksudnya cerita tu bila korang start establish, ditubuhkan tu, bila korang start main NCBL pula? Sebab sedikit background dia. Bara Nation ni lebih kurang ni tahun kedua. Tahun kedua main untuk NCBL? Untuk main NCBL sebagai Bara Nation. Sebagai Bara Nation. So sebelum Bara Nation tu apa sebenarnya? Sebelum Bara Nation ni macam-macam team ni rojak. Oh, dia ada pecah. Team rojak. Team rojak ah. So daripada ada daripada Raptors, daripada Rangers, daripada Legion. So masing-masing dah tak ada, team tu dah tak ada. So kita main dekat sekitar Setiawangsa. So kita kumpul. Okay. So maksudnya kira Bara Nation ni team baru jugalah. So korang ke as a team korang baru. Tapi, as a team player basically adalah player-player yang daripada team-team lain yang the team diorang dah tak participate something like that, is it? Yes. Mostly daripada team Rangers lah. Oh, mostly daripada Rangers. Rangers, kau pernah main Rangers sebelum ni? Oh, tak pernah. Tak pernah? Tak pernah. Coach? Lagi tak pernah. Mana player Rangers ni? Rangers ada sebanyak kat situ tapi dia tak nak masuk lah. Malu sikit. Okay, so kau cakap tadi, korang basically main dekat Setiawangsa. So Setiawangsa tu korang punya home court ke, home ground ke, korang punya tempat training ke, atau korang training kat tempat lain ke, atau macam mana? Kira macam home ground jugalah. Home sebab ground kita juga akan main every Saturday, Sunday. Okay. Pagi. So okay, mana player yang daripada luar pun akan datang dekat Setiawangsa. So kita akan main pagi lah. So it's a free court. Pagi Saturday and Sunday korang main? Dua-dua hari pagi? Yes. Kalau tak ada game, kita akan main Saturday, Sunday. Okay. Or either Saturday or Sunday. Oh, salah satu daripada salah tu satu lah. Ataupun dua-dua. Bergantung pada semangat nak main tu lah. Oh, bukan. So Sabtu Ahad tu korang training ke atau korang main ke atau combination of both untuk Bara Nation? Training tu tak lah. Tak lah. So lebih kepada pick up lah. Pick up. Nak biasakan apa, one another main sekali lah. So korang tak ada training ke atau macam mana Bara Nation ni? Ada training. Biasanya macam lah di sini. Training. Okay, coach. Training tu saya apa? Tengok dari segi semangat budak-budak Bara Nation ni. Mereka sangat semangat. Pagi-pagi Sabtu, Ahad memang setiap kali memang akan turun punya. Message. So kalau tak semangat, tak training kan? Tak semangat, dia ada mungkin ada hal lain lah. Okay. Ada run some errands lah pada pagi-pagi hari. Okay. Pagi tu pukul berapa? Pagi pukul 7 mesti handphone dah bising lah. Ajak main. Handphone mesti ajak main je. Turun kau pukul berapa? Turun kau pukul 7 semua mesti dah ada. Ay, macam mana pukul 7 handphone dah busy pukul 7 pun turun kau juga? Maksudnya sebelum pukul 7 lah. Sebelum pukul 7 lah. Tu, okay, semua pun bangun subuh. Semua bangun subuh. I see. Terus. Alhamdulillah. Terus. Okay, terus. Memang tak ada masalah. Memang tak ada masalah. So basically kalau korang training tu bergantung pada semangat jugalah. Semangat jugalah. So kalau macam dah kalah tu tak ada semangat, tak training lah ke macam mana coach? Tak, ini satu lainnya Bara Nation ni. Walaupun kalah ke, menang ke, masih semangat. Di mana-mana pun semangat. Okay, kenapa Bara Nation? Apa signifikan nama pasukan tu Bara Nation? Okay, Encik Farid boleh menjawab? Ha. Bara Nation ni yang sebab saya ni join lebih kepada join budak-budak Rangers yang tubuh kan. Okay. So diorang ni masing-masing yang asal dia Rangers ni semua kepala baran. Oh. So dia bila kalau kita tengok mula-mula saya join team ni, dalam game tu dia bergaduh. Okay. Dia nampak macam bergaduh. Tapi pada diorang bergurau. So kita panggil term dia gurau adik-beradik. Tapi nampak dah bergaduh habis lah. So kalau bergaduh gurau ni masa time tournament ke atau main petang ke atau every single time macam tu?
All the way. Nazrin paling teruk ah. Nazrin budak Rangers kan. Ah, Nazrin budak Rangers ah. Sebenarnya nak tanya kenapa Rangers tu tak ada, tapi sebab kau orang bukan player Rangers. Tak apalah, itu kita simpan. Maybe kalau Rangers ada, next time kita akan tanya dia orang. Okay, so basically kau orang second season kan? Yeah. First season kau orang main division 3. Betul. Finish nombor berapa? Ingat, kau main kan first season? Main kan? Coach sekali kan, diorang? Ke coach. Baru coach musim ni? Okay, pada tahun ni saya pun namakan interim coach kan. Baru dilantik pada tahun ni. So, saya tak kisah apa diorang punya latar belakang. Tak ada masalah. Saya ambil tahun ni je saya punya cerita. Okay. Yang tahun lepas lain, saya tak ada cerita. Tahun lepas sampai paling jauh, sampai mana? Kita dah pergi second round. Tapi okay, second round tu datang 7 orang je. So kalah lah. Kalah. Tak payah cakap 7 orang lah. Tapi kalah macam lah. Tak so, lepas second round lah. Bukan quarter final lah sebab division. Tak. Maksudnya qualified tu second round. Tapi 7 orang je datang, jadi kalah. So musim ni, apa target korang? Coach? Ya, tanya coach. Alright. Target saya pada tahun ini kan. Untuk pasukan, ya. Daripada prestasi yang saya lihat lah untuk tahun ni, diorang ni ada potensi untuk pergi lebih jauh. Okay. Untuk pergi sampai ke final. Okay. Tapi untuk lebih logik, semi-final. Semi-final, target. Yes, semi-final. Diorang ada, boleh pergi. Boleh. There's some point yang diorang missing, tapi still boleh diperbaiki. Apa point yang diorang missing tu? Point diorang missing tu, okay. Pada saya, satu je. Apa yang saya buat dalam court is saya nak diorang agresif and hustle. Okay. Itu sahaja. Tapi diorang ni kadang-kadang, okay, frankly speaking, diorang ni cepat sangat lembik kaki. Cuba explain macam mana cepat sangat lembik kaki sebab banyak definition tu. So, cuba spesifik sikit coach. Okay. Misalnya kita dah agresif untuk full court press kan. Okay. Saya tak adalah nak menunjuk kan, tapi kita ada main full court press. Tapi untuk 2-3 minit dia dah berlari laju ke belakang, laju ke depan, belakang, attack. Okey, 2 minit je ada player yang nak minta sah. Tak fit lah maksudnya lemah kaki. Kan lemah kaki lutut out ke apa ke ada injury ke. Tak fit lah macam tu. Okey, so semi final achievable or not as a player? So far kalau kita tengok track record, kita baru kalah 1. Menang berapa? Menang 3. 3-4. So dah main 4 perlawanan. Hanya kalah 1 saja. Kalah dengan tim mana tu? Baru-baru ni last match Amigos. Komposisi tim Sabah dan Philippines je. Tim baru ah. Tim baru. Diorang baru join. Kalau tim baru tapi dia pernah menyertai pertandingan di Open tournament. Hoop session. Hoop session. So dia dah ada pengalaman sikitlah. Okay. Tapi untuk division 3 saya rasa dia orang macam kuat lah untuk Division 3. Bukan tak ada contender. So mana-mana pasukan Division 3 tu Baran Nation target semifinal tapi dah kalah dengan pasukan Amigos. Jadi harus berhati-hati dengan pasukan Amigos. Okay. Kita nak cakap sikit pasal Baran Nation ni kan. Apa korang punya, kenapa korang main NCBL sebenarnya? I mean, sebab satu, sebenarnya nak tanya Rangers kenapa korang pecah. Tapi sebab Rangers tak ada. Jadi kita tanya je lah dekat macam Farid, okay, sebelum main dengan Baran Nation ni main mana? Itu pun tim pecah agak. Dah Raptors. Raptors. So Raptors last kali main bila? Last kali main 2018. Maksudnya ada tak? 2017. So lepas 2017 tu terus main Baran Nation lah? Terus main. Raptors pun berubah. 2017, 2018 terus tubuh Baran Nation. Terus tubuh Baran Nation lah. Okay, so Baran Nation ni apa tujuan sebenarnya korang main? Takkanlah sekadar nak bergaduh je, nak bergurau je atas kau je kan? Okay. Macam kau sendiri personally? Okay, basically komposisi Baran Nation ni itself, play dia memang boleh main. Okay. And even Rangers pun kita dapat tahu yang diorang dah masuk Division 2 and Division 1 also. Untuk a few years back. Tahun berapa tu Division 1, Fahmi? Sebut, tak ingat? 2017, 2016? Okay, so lepas masuk Division 1 tu terus bubar ke? Lepas dah masuk Division 1 tu yang diorang bubar. Mungkin sebab jauh. Apa yang jauh? Mungkin player, antara player-player tu dah jauh. Lepas tu dia punya head coach je Sir Im.
pun dah mungkin busy dengan kerja ke apa. Budak-budak pun dah start kerja. Okay. Dulu masa dia tubuhkan Rangers tu, budak-budak masih belajar. I see. So, dia orang boleh fokus. Now, masing-masing dah ada yang dah kahwin apa benda kot semua. So dia orang berbual. So, bila korang, bila dia orang join ni, kau sendiri bila join Baran Nation ni, adakah goal tu dah berubah ke atau macam mana? Ataupun apa sebenarnya goal Baran Nation ni? Memang korang target semifinal. And then, boleh dikatakan bukannya Baran Nation ni tim baru. Hanya tim tu saja baru, tapi player sebenarnya komposisi player yang pernah main Division 1 apa semua tu, kan. Yeah. So sebenarnya Baran Nation ni apa tujuan dia orang? Adakah nak mengekat merapatkan ukhuwah saja semata-mata ke atau macam mana? Okey, simple je. Ha. Biasa mencelah di situ ya. Okey, pada saya lah Baran Nation is the pada pendapat saya lah. Okay. All America reject. Dia tim yang sangat player-player dia sangat berpotensi, tapi di masa lepas tidak diberi peluang bermain. Okay. So kat sini kita nak buktikan dekat platform ni yang dia orang boleh pergi lebih daripada itu. Okay. Sebab dia orang pada pendapat saya as a coach, dia orang bukan player Division 3. Dia orang ada intensity of Division 2. Oh, paling player Division 2. Yeah, bukan yeah. Division 1 ke? Dia pernah main Division 1? Division 1, tapi tengok pada sekarang prestasi dia agak kurang lah. Tapi boleh pergi lagi. I see. Division 1 hard, semua memang ada hard Division 1. Okay. Jadi sebenarnya nak buktikan yang player-player Baran Nation ni sebenarnya boleh. Boleh. Boleh main. Boleh, okay. Boleh. Itulah dia. Betul, yes. Tapi macam mana dengan korang punya preparation untuk musim yang kedua ni bagi Baran Nation ni? Maksudnya korang memang all year round je ke main step satu dengan dekat Setiawangsa tu, atau ada training session ke, ataupun korang ada main juga tournament-tournament lain selain daripada NCBL? Okay, saya ingin jawab yang ini. Kadang-kadang ada session Be a Legend. Okay. Yang kita tengok sekarang Yasir agak mantap, dan Isa dia buat Be a Legend. Kadang-kadang budak-budak Baran Nation turut serta. Semua ke, separuh ke, atau macam mana? Macam dalam separuh sahajalah. Separuh lah, okey. Yang ada masa, dia akan terus-terus. Yang separuh lagi tu pergi mana, Baran Nation? Separuh lagi tu, ada hal masing-masing. Ada hal masing-masing. Biasalah, dah bekerja semua kan. Ada yang dah kahwin. Baran Nation nampak je macam budak-budak, tapi ada yang dah kahwin. Ada Farid, Farid pergi tak, Bill Legend? Session? Ke kau pun termasuk yang separuh lagi tu? Separuh yang terlepas tu. Okey, Uzir, sambung Uzir. So, diorang memang ada semangat tu hari-hari. Okay. Kalau ada orang buka session kadang-kadang, diorang akan okay. Letak nama. Okay. And Fahmi is one of them yang akan manage tau. Akan buka, ni siapa nak main malam ni? Ada. Malam ni esok, Grumpy Old Man ke, siapa-siapa ke. Dia akan buka dan dia memberi peluang kepada squad Baran Nation ni lah. Boleh cerita tak secara kasarnya purata average player Baran Nation ni daripada umur berapa sampai umur berapa? Secara average je lah purata, maksudnya 25 ke 30 ke 29 ke 30 ke atas ke, atau macam mana? Ranging Baran Nation ni kebanyakannya yang dah habis belajar, so sekitar dalam 24-25. Okay. Sampai mungkin yang paling tua rasanya Jerod 32-33 lah. So tim yang muda lah boleh dikatakan kan? Muda. Tapi semua separuh tim tu semua ada history injuries lah. Oh, semua ada history injuries. Itu yang lemah lutut ke? Tak ada kaitan kan? Tak ada kaitan. Itu one of the kekangan lah. One of the kekangan. ACL and all lah. Okay. Biasalah semua main langkot bermati-matian. Bila cakap dekat luar, tak apa janganlah injil-injil kan. Ini cakap masa panjang, semua nak kerja. Tapi main dalam tu bermati-matian. Okay. Tambah lagi dengan Baran. Yes, settle. So, itu combination Baran dengan bermati-matian. Okay, korang, untuk Baran Nation lah, kita fokus sikit untuk Baran Nation. Musim kedua ni, untuk Baran Nation, apa yang korang nampak daripada as a team sendiri, and then secara keseluruhannya, mungkin untuk Division 3 ke, ya NCBL ni, kita fokus kepada Baran Nation dengan NCBL, boleh cerita? Farid. Kalau beza Baran Nation Division, tahun pertama, tahun 2018 dengan tahun 2019, banyak beza sebenarnya. Okay. Contohnya dari segi kedatangan attendance, attendance players. Sebab tahun 2018 kita banyak sangat problem dengan attendance. Right? Contoh game dah nak start 5 minutes baru datang 6 players. And then kita lawan, sebab ni antara yang kita, sebab kenapa kita kalah. Sebab grouping kita all out, kita menang. Masa musim lepas Baran Nation grouping berapa banyak kalah? Kita kalah 2 sahaja. Itu menang masa grouping? Rasa 6 atau 7 lah kot. 6 atau 7 macam tu. Oh, okay. So kalah 2 saja. So kira kuat jugalah Baran Nation. Okay. Dia untuk musim kedua ni?
Musim kedua ni sebab dah ada coach yang jaga, so dari segi disiplin tu and rasa hormat tu dah ada. Okay. And patut dia orang dah datang lah. So like basically 30 minutes so far yang kita tengok tahun ni, 30 minutes semua dah ada. Boleh kata 10 orang. Macam mana dengan competition pula berbanding musim lepas dengan musim ni? Untuk korang. Sekarang dah main 4 game kan? Macam mana dengan competition dia? Maksudnya adakah ada peningkatan atau sama saja ke, atau macam mana? Okey, itu pada yang saya lihat lah untuk tahun ni, diorang punya prestasi masih sama, tak ada lagi kejohanan tu lah yang CBL saya tu. Yes, okay. Mesti mendata, kita nampak lagi yang betul-betul diorang ni full beast mode. Okay. Tapi saya as a coach pun susah nak distribute diorang punya playing time. You as a coach, you understand right? Disiplin tahun ni memang mantap. Oh, semua datang, mantap, kan? Kalau macam 12, siapa macam mana nak rotate kan? Okay. So rotate je lah. Macam mana nak bagi masuk, bagi keluar. Tapi kita tinggal yang lagi dua kita kan? Kita ada 15 player lah. Kita ada registered 15 player lah. Okay, kalau ada siapa-siapa berminat nak main dengan Baron Nation, macam mana? Adakah datang je dekat Setiawangsa ke, ataupun contact kau Farid ke, ataupun contact Fahmi ke, atau contact Uzi ke, atau macam mana? Okay. Korang adakah akan mencari player-player baru ke, atau macam mana? Oh, untuk ini nak main dengan Baron Nation, yang paling penting dia kena lead. Dia memang kena lead. L-I-T, lead. Oh, L-I-T, aku ingat L-E-E. Lead. Paling penting kena lead. LIT bukan LEAD, LIT lead. Yes, aku ni orang tua kan, tak faham bahasa dia orang ni. Okey, itu saja. Okey, terima kasih banyak. Kita ucapkan kepada Farid dan juga Huzi. Huzi adalah jurulatih, Farid player untuk Baran Nation. Itu saja kita boleh cerita sikit mengenai Baran Nation dan juga NCBL. Terima kasih kerana sudi menonton sampai ke penghujung. Jangan lupa untuk like, subscribe dan juga share video ini. Kita jumpa until next time. Bye bye.